Perlawanan main daroh antara Wandi dan Ryu. Kedudukan besar 14-13. Ha, adakah Ryu menyamakan kedudukan ataupun Wandi menjarakkan kedudukan? Set pertama 0-0. Ya, bola mula-mula tu dia akan ada 0-1-0. Ya, di situ satu sama. Oh, tak masuk penampar dari Ryu. 1-2. Keluar dari Ryu. 3-1. Kandas. 4-1. Kandas lagi. 1-5. Pancut. 2-5. Pancut lagi dari Wandi. 5-3. Keluar. 6-3. Tiga, empat, enam. Oh, kan tak lepas, Nek. 4-7. Cantik penampar dari Ryu. 7-5. 7-6. Keluar dari Wandi. 7-7. Dari ketinggalan 5-1, 7-7 sekarang. Keluar spin dari Ryu. 7-8. Oh, tak lepas, Nek. 9-7. Kandas lagi. 10-7. 8-10. Tak lepas, Nek, dari Wandi. 9-10. Oh, tak kena spin dari Ryu. 11-9. Set pertama dimenangi oleh Wandi. 1-0. Set kedua, Ryu mula 0-0. Keluar dari Ryu. 0-1. Keluar lagi. 2-0. Keluar lagi. 3-0. 0-4. Satu empat. Kandas. Terlepas naik dari Ryu. 5-1. Cantik push dari Wandi. 6-1. Cantik lah. Oh, tak lepas dari Ryu. 1-7. Cantik lah, tapi tak lepas net. 2-7. Tak kena dari Ryu. 8-2. Lagi tak kena. 9-2. Keluar dari Wandi. 3-9. Keluar lebih dari Ryu. 3-10. Sepuluh empat. 10-5. Masuk 11-5. Set kedua dimenangi oleh Wandi. Kedudukan semasa 2-0. Set ketiga 0-0.
1-0. Kosong dua. 0-3. 3-1. 3-2. 2-4. Tak masuk spin dari Rio. 2-5. 5. Cantik spin dari Rio. 5-3. 6-3. 4-6. 5-6. 7-5. 8-5. 6-8. 7-8. 8 sama. Ryu menyamakan kedudukan 8-8. 8-9. Tinggalan jauh sekarang mendalui Wandi. 9-9. 10-9. Cantik 11-9. Set ketiga dimenangi oleh Ryu. Kedudukan semasa Ryu 1 Wandi 2. Set keempat 0-0. 0-1. 0-1. Cantik push dari Wandi. 2-0. 2-1. Cantik RPB. Oh, masuk. Diblok oleh Ryu. 2-2. Ryu menjeling-jeling manja di sini. 2-2. Oh, spin yang dibucu ke arah forehand Wandi. 3-2. 2. Oh, kandas dari Ryu. 3-3. 2. Cantik placing oleh Ryu. 3-4. Keluar 4-3. 2. Cantiklah. Push cantik. Oh. Dada. No, cabe. 4-5. Cantik RPB dari Wandi. 5-5. Oh, 6-5. Cantik spin dari Ryu. 5-7. Ryu menjarakkan kedudukan. 5-8. Semakin jauh. 8-6. Tak lepas. 8-7. 7-9. 7-10. 7 berhati-hati. 11-7. Set keempat dimenangi oleh Ryu. Kedudukan semasa 2-2.
Sekelima 0-0. Kosong satu, dua kosong. Ya, Rio begitu semangat, begitu bersemangat menyamakan kedudukan besar. 3-0. Ya, jauh ketinggalan. 3-0. Oh, keluar dari Rio. 1-3. 1-4. Kandas 4-2. Lima dua, tukar gelanggang. 5-2. 2-6. Jauh ketinggalan Wandi. 3-6. Tak masuk dari Rio. 6-4. 6-5. 6 sama, Wandi menyamakan kedudukan suatu ketika ketinggalan jauh dan sekarang menyamakan kedudukan 6 sama. Net. Mana dia duduk sana? 6-7. Keluar 7 sama. 8-7. Lely yang menarik. 8 sama. Rubber set mata mesti diganti. 8 sama. 9-8. 8-10. Wah, 11-8. Set kelima dimenangi oleh Wandi, menjarakkan kedudukan 15-13. 15-13, kedudukan besar. Main darah dua kali ini.